Okey, kita punya title hari ni saya, saya ingat saya akan cover dua title So, C operator Dan juga PLC Programming Logic Control Boleh download nota nanti dekat Yang sudah net Yang ini, nanti Saya akan buat sekejap ni, kemudian kita akan tengok yang ini InsyaAllah So, saya dah download Okay, dalam C ada lapan jenis operator. Okey. Lapan jenis operator, sebahagian ni kita dah guna dan hari ni kita akan tengok uh, beberapa lagi tambahan dalam C. Contoh yang kita dah guna adalah operator campur tolak bahagi ya. Uh, apa lagi? Kali remainder assignment operator. Okay. Tapi hari ini saya akan detailkan dan ada beberapa lagi yang kita kena tahu untuk kita belajar uh, next topic nanti, PLC nanti, Programming Logic Control. So yang pertama adalah Arithmetic Operator. Yang pertama adalah Arithmetic Operator. Apa dia Arithmetic Operator? Ini dia. Arithmetic Operator adalah campur Uh, tolak kali bagi dan baki remainder Okey, simbol dia yang disebut sebagai operator ni lah campur tolak kali bagi dan baki dan ini kita dah guna eh dan biasa kita guna untuk buat formula kan Okey. so saya rasa saya tak saya tak perlu detailkan ni sebab kita dah guna Okey. Jadi, dengan operator ni, kita boleh buat formula. Contoh, kalau kita ada uh, uh, apa, kita kalau ingat A sama dengan pi kali star radius, kan? Okey, ini kali radius. Okey, so ini adalah operator kali ataupun darab. Eh? Yang lain, macam kita ada if you remember, hasil sama dengan A plus B. So, operator adalah campur dan, dan sebagainya. Okay. Ini disebut sebagai arithmetic operator. <coughs> Yang kedua dalam C, kita ada... Relational operator. Okey relational operator. Relational operator ni adalah simbol less than, greater than and equal to. Eh. <coughs> Ini simbol dia. Relational operator. Less than. Ini apa? Less than and equal to. Ini greater than. Greater than and equal to. Is equal to. Is not equal to. Okay, ada berapa operator ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Operator ni kita gunakan untuk compare kita nak tengok comparison antara kanan dan kiri. Okey, apa apa hubungan dia? Jadi dia punya result adalah true or false. Compare dan hasilnya adalah betul atau salah. Okey, true or false. Bila kita compare antara kanan dan kiri, kita tengok hubungan dia, result dia adalah true or false. Okey, bahasa Melayu true apa? Betul, eh. Ini yang betul, <coughs> betul. Ini salah. <coughs> okay, dalam programming, dalam programming, betul ni dia di represent by kalau dalam C dalam language C ni dia pakai satu simbol satu. Satu ini kosong. Maknanya uh, kita compare antara kanan dan kiri, resultnya satu atau kosong. Satu maknanya true ataupun betul. Kosong adalah false ataupun salah. Okey. Contohlah, kalau saya banding macam ini. Uh, dua lebih besar daripada satu. Result dia apa? True kan? True. Jadi jawapannya adalah sah? satu. Begitu juga dua lebih kecil. Atau, uh, ni, ni apa? Kosong. So result dia sama ada satu ataupun kosong. Tengok operator yang kita guna ni. Okay, dalam C dia gunakan satu atau kosong, true or false. Dia represent digital binary dalam komputer. Sebab komputer dia punya operation tu satu satu dan kosong saja. On off on off. Okay, so uh, dengan menggunakan relation operator kita tahu apa kedudukan dia sama ada betul atau salah. Okay, kalau macam ini, um, dua lebih besar atau sama dengan satu. Jawapan dia apa? Dua lebih besar sama dengan satu. Betul ke salah? Ha? Betul lah kan? Sebab dua memang lebih besar. Atau sama dia memang tak sama tapi dah betul lah kan so jawapan dia ada sah satu Okay kalau macam ni 2 is equal to 1 jawapan dia apa kosong ya eh? 2 is not equal to 1 satu so jawapan dia ada satu atau kosong itu saja jadi biasa kita guna ni dalam kita nak buat decision keputusan dalam programming Contoh kalau kita nak comparekan antara password dengan password yang kita simpan dalam data dengan password orang key in. Guna scan F, dia compare lah. Kalau betul baru kita dia allow dia guna, gunakan program tu. Betul tak? So biasa kita gunakan operator uh, relational. Jadi kalau yang password biasa kita gunakan sama dengan. Exactly sama kan? Okey, dia tak boleh greater than less than. Okey. So ini adalah relational operator. So relational ni kita compare. Saya punya keyword ni adalah compare. Ini penting ya. Eh? Banding. Result dia true or false itu saja. Ini yang paling penting. Operator kita guna adalah enam operator ni. Okay, kita akan gunakan operator ni dalam membuat keputusan nanti. Sekiranya umur dia 16 tahun ke atas dan dia juga pelajar BMI, kita benarkan dia main game. Ha, macam itulah if umur greater than 16. Mana kita gunakan? Greater than. Ini ataupun equal to. 16 ke atas lah. Maka kita benarkan dia main game. Contohlah. Jadi kita guna ni untuk kita nak buat uh, keputusan. Sama ada benarkan atau tidak. Sama ada betul atau salah. Saya rasa saya ada contoh bawah ni. Okay. Nanti saya, saya, kita akan tengok contoh ni dalam uh, next lecture saya insyaAllah. So, yang penting adalah, apa yang penting sini? Compare. Dengan kanan dan kiri. Kemudian result dia adalah, true or false, satu pun, uh, satu atau kosong. Itu saja. Dalam C dia tak ada perkataan false dengan true. <laughs> Kalau language lain dia ada. So, result, result uh, true dalam C dia, dia represented by number one. Ini nombor 0 Maknanya ini on Kalau digital lah Kalau komputer tu dia on ya, Kalau saya belajar detail Ini 5 volt kan Ini 0 volt <laughs> Dia on off Komputer tu not on off lah, dalam tu okay. Ada soalan tentang relation operator? Tak ada Nanti kita tengok contoh dalam next lecture saya Kemudian uh, next is uh, logical operator. Logic is uh, juga adalah one true or false. Dalam kes ni kita kita akan compare antara kanan dengan kiri. Dia gunakan istilah evaluate logic dia. Kita tengok apa kita evaluate Operator yang kita ada dalam C3, uh, Iaitu N operator, A, N O, N not. Kalau siapa yang biasa dengan uh, elektronik, dia ada digital tu, N operator, O apa uh, N gate, O gate, N not gate. Kita boleh kita ada benda ni. So dalam C pun kita ada simbol kita guna ni lah. Kalau N dua kali M percent. This is N percent dua kali simbol ampersand. Kalau O, uh, actually ini simbol O ni dia macam ni. Satu yang kita potong tengah-tengah tu. Okay. Dalam nota saya tak nampak kan. Tengah-tengah tu ada potong. Kalau keyboard, keyboard yang dalam kelas ni, atas pada enter. Cuba tengok keyboard kamu. Atas pada enter tu, tengok keyboard, keyboard ni keyboard atas pada enter. Cuba enter masing-masing tengok nanti kamu akan gunakan uh, untuk O. Okey, atas pada enter kamu kena shiftkan dia lah. Okey. Dan not a uh, nombor 1 tu atas dia. Kamu kena shiftkan, tekan shift baru kamu tekan dia. Okey. Ini a uh, komputer dalam kelas ni. Kalau laptop kamu mungkin lain. Tapi basically ini adalah O eh. O operator. jadi kalau kita bandingkan saya contohkan kita review balik uh, SPM ke ini ataupun PMR saya tak ingat okay, kalau kita ada simbol, uh, data macam ini kalau saya, saya ada sini saya ada, ada X ini Y kita tengok result dia kalau kita gunakan n operator okey, maknanya kalau Y n dua kali ya eh? sorry Okey, saya gunakan simbol N bahasa Melayu. Kalau kalau SPM dia guna apa? DAN ya. Eh? Ha? Saya gunakan AND boleh? A N D. Ini apa? Y kan? Ini X, sorry. ya eh? Okey, kita tengok result dia. Kalau saya uh, ada data sini kosong kosong. Maknanya X N X ni kosong. Kita gunakan N sini kosong juga. Apa result dia? Kosong. 0 and 1. 1 Zero kosong. kosong One and one One Jadi maknanya dua-dua ni kena betul Ataupun true Baru dapat result true Either one zero dia mesti akan dapat zero Okay Maknanya kena dua-dua keadaan Condition dia dua-dua uh, true Barulah result adalah true Kalau kita tengok Sini salah satu kosong dia akan kosong Kalau dua-dua kosong lagi kosong lah Okay Jadi kalau ada dua kejadian Condition Yang kita nak dua-dua betul Baru kita benarkan dia contohnya kita nak dia umur lebih besar daripada 6 tahun keadaan kedua dia kena pelajar BMI kan keadaan dua-dua betul baru kita allow dia uh, play game katakan contoh so ini kita kena gunakan end operator contoh juga kita nak uh, nanti kita tengok kita akan tengok contoh ni saya akan bagi contoh, saya akan gunakan ni dalam next lecture ni. so basically yang penting kamu ingat sini adalah uh, Operator dia iaitu O N sorry N N digunakan N dua kali N% Bukan sekali Okay? Ada soalan tak? Okay, kalau saya ada condition macam ni Satu N Kosong N Satu Apa result dia? Apa result dia? Kosong ya? Dia kena semua betul baru betul kan So kosong Maknanya tak betul lah jadinya Itu maksud dia Maknanya kita boleh dalam satu satu formula Kita boleh ada dua dua condition Combine kan dia <coughs> okay, Sama ada kita biasanya sistem akan buat Kanan dengan kiri dulu Sini Kosong and one Dia akan kosong Jadi kalau kita, last kali One and kosong So result dia adalah kosong itu maksud dia. Okay, ini adalah logical logical apa? Logical N. Okay, N. A-N-D. N. Dan. Bahasa Melayu dan. Okay, kita tengok yang kedua. O. Oh, kalau kita ada data yang sama <coughs> tapi kali ini kita gunakan operator O. ya. Eh. Uh, kalau saya ada sini x y so kita gunakan operator x o o ni saya gunakan o lah o y ok dalam programming guna simbol ni ok ok data saya kosong and kosong dapat apa 0 1 1 1 0 1, 1, 1, 1 Ok Maknanya salah satu betul Dia akan betul Okay, ataupun salah satu true Dia akan jadi true Okay, Jadi kalau macam ni Case ada pilihan Case yang ada pilihan Kalau salah satu ni betul Kita benarkan dia Itu maksud dia Okay, Jadi kalau contoh To saya gunakan uh, one one o one zero and sorry bukan on gunakan simbol o saya gunakan red ni satu ini simbol dia o eh uh, kemudian lu zero lagi o ada tiga condition tiga tiga keadaan Uh, katakan zero apa, apa apa result dia one maknanya salah satu betul dia akan betul kalau sistem dia akan buat kanan dengan yang kanan dulu dia comparekan dua dia tengok relation dia kemudian baru dia compare jadi salah satu ni betul dia akan jadi betul okey boleh okey Okey. Katakan saya combinekan N dengan O. Okey, N dengan O combine. Uh, satu. Sini saya buat satu. Sini saya buat kosong. Okey. Uh, saya gunakan operator O di sini. Sini saya gunakan N operator. Apa result dia? Siapa kata satu, siapa kata kosong Cuba angkat tangan yang satu. Okey. Cuba angkat tangan yang kosong. Tak apa tak apa, kamu angkat dia. Okey, kita tengok. Dia punya dia punya dia punya turutan ni dia buat kanan dulu baru dia buat kiri. Jadi mula-mula sekali dia buat ini. 1 and 0. 0 eh. So sekarang ni uh, Yang terkini 100, Oh zero. Result dia 1 Itu maksud dia okay. Kalau kita buat kiri dulu Apa jadi <laughs> Dia jadi kosong Sebab tu saya, perkataan saya tadi Buat kanan dulu Baru buat kiri Itu turutan dia Boleh ya Okey, kalau saya buat macam ini, saya uh, saya buat kurungan eh. Okey dalam dalam saya punya dalam saya punya formula tu saya buat kurungan macam ni. Apa result dia? Ha, sebab apa dia bila dikurung macam ni dia akan buat yang kurung ni dalam kurungan. So ini kita tahu satu kan. Jadi sini jadi zero. Ni jadi apa? Zero sebab ni n. Okey. 1 and 0 0. Sini dia satu tadi kan? Uh, ini sorry. Maksud dia macam tu ya. Eh? Sorry saya tak dapat buat lukisan cantik. Ini <laughs> N operator. Jadi salah satu 0 dia kalau OIN N jadi 0. Itu maksud dia. So be careful dengan uh, kurungan. Okey, kalau ada kurungan maknanya buat yang kurungan dulu. <coughs> Okey, kita tengok node. Okey, kalau saya ada data yang macam ini. Kalau ada x di sini, saya terbalikkan dia saya saya notkan x ni okey kalau sini 0 jadi apa 1 kalau sini 1 0 itu maksud dia terbalikkan saja buat inverse dia okey kalau ini keadaan tak betul dia jadi betul selepas kita gunakan operator tu dia jadi betul okey begitu sebaliknya so dalam logic operator ada 3 sahaja iaitu and O N not. Okay. okay. Kita ni pun akan gunakan dalam next lecture kita insyaAllah. Dalam kita nak buat decision, keputusan. Okay. Okay. Next operator adalah assignment operator. Apa dia assignment operator? Apa dia assignment operator? Simul sama dengan. Ni Sama dengan. Ini disebut sebagai assignment operator. Okey. Maksud dia kalau kita tengok ini formula, ini apa ini operator apa? relational kan? Relational re... Sorry, arithmetic. Arithmetic operator campur. Ini disebut sebagai assignment operator. Ini semua operator kan, simbol operator. So kalau kalau tengok dalam ni sebenarnya saya dah explain hari tu. Tengok formula ni dia buat kanan dulu. Okey. Dia evaluate av ke kanan, kemudian submit kepada yang kiri. Ini saya punya point faham kamu betul, betul? Dia buat yang kanan dulu. Mana campurkan gunakan operator aritmetik yang dicampur. Kemudian beri kepada submitted kepada substitute kepada x, beri kepada x. In a of memory, okay, dia akan beri dalam RAM kita. Storage tu. Okay. So, dengan kita gabungkan arithmetic operator sebelum tu. Sebelum tu kita dah dengan gabungkan arithmetic operator dengan simbol sama dengan assignment operator, kita boleh dapat formula. Betul tak? Contoh ini formula dia. Okay. Ini standard lah. dalam dalam matematik biasa pun formula kena ada sama dengan kan. Contoh y sama dengan mx campur c. Okey kita ada assignment operator dengan arithmetic operator campur. So dapat formula. Okey sama juga kes ni. Kemudian saya dah mention hari tu kita boleh buat ringkasan dengan menggabungkan Aritmetik dengan assignment operator, kita boleh ringkaskan formula. Ini pun kita dah contohkan hari tu. Okey. Saya rasa di bawah ni ada kot. Ha, ini ringkasan ni. Eh. Ini dia ringkasan. Eh. Sometimes disebut short hand. Okay. Sometimes disebut sebagai uh, apa nama? Uh, istilah kita guna sebelum ni uh, abbreviation abbreviation okey so shorthand ataupun abbreviation kalau kita ada formula macam ini kita boleh ringkaskan okey ni saya ulang saja okey maksud dia senang je kamu pindahkan operator ke depan kepada arithmetic operator di depan ada simon operator dan kamu padamkan salah satu dia punya variable tu jadi dapat a Depan ni ada plus sama dengan satu. Jadi kita variable tu kita tulis sekali saja. Dalam kes ni dua kali variable A. Tapi dalam kes ni sekali saja. Itu maksud dia. Sama juga dengan ni. Kita pindah ke depan. Dan padam. Dapat formula ni. Okey. Sama juga. Pindah ke depan. Padamkan. Dapat formula. Ringkas formula. Okey. So kita akan dapat kita akan biasanya programmer lebih suka yang ini ya. sebab ini variable ni kita type sekali saja. Dan result dia sama. Cuma kena ada knowledge saja. Bila kamu dah biasa kamu akan dapati senang ini lebih cepat. Sebab apa? Kalau variable name kita panjang kita boleh naik ringkas. Kalau case macam A ni tak nampak sangat ni eh. Kalau katakan variable name kamu luas bulatan Pahang di Kuala Lumpur. 30, 29 karakter. So kena type dua kali Berapa banyak tu kita nak buat? 29 ke 29 berapa? 58 kan? So lama kita menaik. So better gunakan uh, shorthand. Kalau saya tanya dalam exam, buat ringkasan formula, kamu kena buat macam ni. Okay. Okay, itu dah segi combination antara relational, eh sorry, uh, assignment operator sama dengan dengan arithmetic operator. Okay, ini ringkasan dia. Okey, ini sama kan? Ini benda yang sama ya. Pindah kita pindahkan operator ke depan dan padamkan dapat macam ini. Okey. Ada soalan tak ringkasan ni? So ini ringkasan formula. Saya rasa saya tak perlu tu sebab ini nanti kita akan explain ah. Ya. Ini adalah bandingkan kanan dan kiri selagi dia betul dia akan <coughs> dia akan berpusing akan loop berulang benda yang sama ni okey dan setiap kali dia ulang dia akan diulang kali kan ni okey seolah-olah dia macam inilah setiap kali dia ini kali ini dia beri ni kali ulang kali kedua ini kali ini diberi ni kali ini diberi macam itulah okey jadi saya nanti saya akan tunjukkan dalam contoh yang next insyaallah Okey. Ataupun kita boleh, okeylah saya cuba buat. Kita cuba buat. Apa result dia? Okey, while ni yang kamu tak belum kita study lagi, while adalah benda yang berulang. Maknanya di antara dua kurungan ni, curly bracket ni ada dua kan? Ini akan berulang. Berulang sampai bila? Sampai benda ni false. Kalau selagi satu true, dia akan berulang. Tapi bila dia dah jadi bertukar jadi kosong dia akan stop baru dia buat sistem dan return sebab dia dah bagi dia pada atas ke bawah eh. okey pertama uh, a variable kemudian a dua kali ni eh. saya nak saya nak saya nak masuk expression nanti pada pada Dex punya lecture. Okay. Benda ni berulang. Setiap kali berulang, apa yang berlaku? Dia akan kalikan uh, A dan A. Ini maksud dia A dan A. Ini ringkasan. Eh? Se Seolah-olah dia jadi macam ini. Ulangan pertama. A berapa? A berapa? Mula-mula sekali dia beri nilai A sama dengan 2 ini. Okay. So, 2 kali 2 dapat 4. So sekarang 4 diberi daripada A. Ulangan kedua. 4 kali 4. Jadi 16. Ulangan ketiga. 16 kali 16. Okey. Berapa ni? Sehinggalah kondisi ni salah. Baru dia akan berhenti. Dalam kes ni bila dia berhenti? Sehingga dia less than 100. Okay, sebab A tadi start dengan 2 kan. Uh, yang keduanya A berapa tu 16 tadi kan. 16 kali 16 berapa? Ah uh, maknanya dia akan loop sampai berapa kali berulang? 16 kali dia berhenti. Itu maksud dia. Mana dia berulang-ulang eh. So saya akan tunjukkan nanti dalam uh, next lecture. Okay? So increment and decrement. Apa dia increment? Pertambahan. Decrement berkurangan. Okey, so operator yang kita kita ada operator untuk variable tu bertambah nilai dia. Okey. Ini yang penting ni. Pertama kalau plus plus kalau kita guna gabungkan operator uh, ini aritmetik operator campur, kita buat dua kali, maksud dia ni dia jadi increment. Kalau kita minus ini pengurangan. Ini increment bertambah nilai itu sebanyak satu. Nilai variable itu berkurang sebanyak satu. So plus plus actually increment by one. Minus minus decrement by one. Maksudnya nilai variable tu dalam dalam variable tu dalam storage tu berkurang sebanyak satu. Contoh kalau kita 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 ada variable uh, int saya sebut sebagai X. Okay, kalau uh, next saya beri nilai 1. Kalau saya selepas saya, saya buat X plus plus macam ini. Nilai X sekarang berapa? Jadi 2. Itu maksud dia. Okay. Kalau saya buat lagi X plus plus lagi. Jadi 3. Next. Sebab dia step by step dari atas ke bawah. 1, 2, 3, 4. So line pertama dia, uh, kita declare variable. Line kedua kita nilai beri nilai variable untuk permulaan tu. Line ketiga dia increasekan by 1. So nilai x di sini berapa? Di sini nilai x 1, sini nilai x 2, sini nilai x 3. Dia bertambah sebanyak 1. Kalau saya proceed lagi terus lagi x++ plus plus lagi. Sampai line ini jadi berapa? Tambah satu lagi lah. Jadi jadi M4 um, Itu maksud dia So plus plus ni increment by 1 Okay Increment by 1 Dia sebenarnya seolah-olah juga Sama dengan Apa setara dia X sama dengan X campur 1 Itu maksud dia Itu setara Tapi lebih senang ring kita boleh ada satu cara kita boleh buat pindahkan ni ke depan Sebarang satu boleh juga, kan? Tapi sekarang ni kalau kita ganti jadi x plus plus ini lagi ringkas daripada ini. Kalau ini empat kali menaip, ini tiga kali menaip. Okay. So, okay saya ulang lagi. Kalau saya ada integer c, okay c saya beri nilai sebanyak satu ataupun saya buat C sama dengan integer, integer C C saya beri sepangat 10 okey C plus plus kemudian lain lagi C plus plus C plus okay. plus kalau saya print persen D Sini X. Apa keluar kat monitor? Okey Apa keluar kat monitor? Okey Yang pertama uh, sini X, C sama dengan 10 kan? Kita tahu sini sama 10. Sampai line ni C sama dengan 11. Sampai line ni C sama dengan 12. Sampai line ni C sama dengan 13. So 13% D keluar kat monitor ke 13. So this is increment by 1. Okay. Increment by 1 Boleh tak uh, Okay Sebab tu dalam Kalau kamu tengok banyak perkataan plus-plus C programming C plus-plus Apa maksud dia Actually This uh, gempak ya <laughs> Okay daripada C yang basic Kepada C plus Increment di, uh, version Sebab perkataan plus-plus Sinonim dalam C <laughs> Jadi dia membagi nama C plus-plus Sebenarnya dia tambah 16 keyword eh daripada dalam C ada 32 structure ya. Dia tambah lagi 16 keyword tambahan untuk bagi canggih sikitlah C itu. Jadi dia sebut C++. Itu nama saja. Just dah bagi tahu increment by one increment version. Okey. Okey, gitu juga dengan minus. Okey, INT C C uh, saya beri nilai sama dengan 10 si si tolak, tolak tolak semicolon si tolak tolak semicolon kalau kita print dapat apa ha x eh, eh sorry c ya eh? sorry c c ya eh? so line yang pertama ini beri uh, kita declare variable kemudian saya beri nilai so of course c sama dengan 10 sampai line ini dia kurangkan sebanyak 1 jadi 9 sampai line ini dikurangkan c jadi 8 bila kita print jadi dapat 8 itu maksud dia so uh, itu uh, increment and decrement operator operator maknanya kita gabungkan dua kali tolak ni simbol uh, uh, apa minus ni dia jadi operator decrement kalau kita gabung bukan plus and plus dia jadi increment increment sebanyak satu increment sebanyak satu jadi data tu mesti in tiga okay, maksud dia ya data tu mesti in tiga sebab ini kita gunakan untuk uh, biasa kalau kita nak buat jam eh. kita buat jam kan jam dia punya second tu mesti satu dua tiga betul tak sampai enam puluh Jam pun sama kan? Eh, minit pun sama daripada minit 1 sampai minit 60 kan? So, kita akan gunakan uh, biasa ataupun normal counter lah biasa kita guna. Okay. Okay. Itu segi increment-decrement. Okay. Ada isu di antara di depan dan di belakang. Plus-plus ni kita letak kerudukan dia di depan variable ataupun di belakang variable. Sama ada kita buat X plus-plus ataupun plus plus x. Ini dua-dua increment tetapi dalam kes yang ini dia post selepas dia lalu baru dia tambah. Mana lalu dari atas bawah ni kan. Dia buat dulu yang ni. Ini dia buat kemudian post. Ini uh, pre pre decrement ini post decrement. Okey. Maknanya bila kita kalau kita print dulu kalau Katakan kita buat macam ini Kita print Tak boleh juga Kalau guna print tak boleh Pandanya konsep dia tambah dulu Baru dia lalu Ini dia lalu baru dia tambah Nanti kita tunjukkan contoh penggunaan dia So boleh di depan dan boleh di belakang Sama juga dengan simbol sama uh, minus eh. Kalau sebut X Tolak-tolak Tolak-tolak X benda ni dikerima juga. Tapi kita letakkan di depan dia, di depan variable ataupun belakang variable. Okey? Nanti kita tengok. Ini ini apa post. Ini pre ya, sebelum. Okey. Yang ini post. Okey. Post. Okey, ada lagi yang operator yang keenam dalam C. Ini adalah conditional. Dia sebut kadang-kadang sebut ternary operator. Dia actually ada condition dia. Saya tak nak explain benda ni, tapi kalau kamu tengok macam ada simbol sama dengan ni, kemudian belakang dia ada ni. Ini adalah nak dapatkan kedudukan condition dia sama ada okey atau tidak, evaluate atau tidak. Tapi saya kita tak guna dalam semester ni, so saya tak nak kamu peninglah. Okay. So dia uh, konsep dia ada sama dengan. Okey. Ini ada simbol bukan sama, dia tak sorry, sini ada uh, tanda soal eh. Sini ada simbol colon. Ini colon eh bukannya sama dengan. Okey. So kita boleh dia ada tanda seru, ada uh, tanda tanya ni. So combination dengan simbol uh, soal dan juga colon. So saya ingat tak, tak perlulah ya. Saya pun tak akan gunakan mana tu. Okay, bitwise operator. Bila kita tembok dengan binary nanti. Uh, binary 1010 kan. Okay, nanti kita akan nak bila kita nak buat buat shifting left and right. Okay, kalau 0000 nak pindahkan ke kanan kiri nanti ni kita akan gunakan simbol ni. So saya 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 tak nak ajar juga <laughs> ini kos shift dan sebagainya. <laughs> Nanti kamu guna dalam next punya subjek. Uh, apa? Gunakan dalam microprocessor. Dia akan terangkan detail situ. Okay. So actually kalau kalau tengok ni kalau tadi kita ada sebut dua kali kan? Tapi dia guna sekali. Sekali ni untuk binary. <laughs> One zero. So be careful. Kalau kita ada number lima besar dengan lima, empat. Uh, Ini tak boleh gunakan kalau n nanti kita tengok nanti saya, saya ingat saya, saya tak bagi contoh yang salah ni nanti kita tengok dalam saya ingat nanti kamu gunakan dalam microprocessor subject okay. so yang, yang penting bitwise operator kamu gunakan untuk binary okay? bit kita 1010 Ada lagi special punya operator. Okay. Ini pun saya tak ajar. Okay. Saya cuba ringkaskan. Eh. Star ni ada makna dia. Okay. Koma, dot, ini. Kalau kita belajar programming yang advance, ini ada makna dia. Ini adalah Simbol dot dan end ini, eh simbol ni ini diguna untuk object oriented programming. Bila kita buat objek dan kita nak connectkan objek dengan behavior dia, kita gunakan simbol ni. So, saya nak explain pun kamu tak faham konsep object oriented, so saya, saya, tak guna. Okay. Satu lagi size of, eh. kita boleh gunakan operator size of. Okay kita nak dapatkan size sum. Kalau sum ni, katakan saya declare integer int sum. Bila kita buat size of sum. Okay. Berapa size dia? By default 16, tapi bila kita tengok berapa isi dalam tu. Okay. Daripada 16, berapa dia simpan? Okay. By default, dia sediakan 16, betul tak? Tapi kadang-kadang kita less than 16 bit kita guna. Maksimum 16 kan? Jadi uh, nanti apa yang isi kita akan dapatkan nilai kita kadang-kadang kita perlu berapa saiz dia pakai ni. Okey so kita, kita pakai kata size of. Ini keyword dia. Okey and so on. Saya rasa ni pun kita tak guna semester ni. <laughs> Saya nak bagi simplify kan. Okey. So yang penting sekarang relational uh, sorry ada bab operator yang paling penting untuk kamu adalah arithmetic operator campur tolak darab bagi dan remainder baki ya. Ini relational greater than and less than, okay, less than and so on. Ya, yeah, equal to, equal to. Logical apa? Kalau n apa dua kali ni, kalau o dua kali juga. Kalau not sekali. Okay. Assignment operator apa? Sama dengan.